بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شأن الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalam ala Abil Qasimil Amin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri Wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad. Al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير Al-Fadhil Tuan Imam dan seluruh ahli dan kuasa surau, tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang hormati Allah sekalian. Marilah pada malam ini kita mengangkat rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Rasulullah Sallallahu Muhammad yang telah mengizinkan kita untuk bertemu pada malam ini dalam sebuah taman di antara taman-taman syurga di atas muka dunia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Pengimarahan rumah-rumah Allah, masjid dan surau ialah merupakan suatu ketetapan dan pilihan buat hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala sallallahu alaihi wasallam Muhammad yang telah pun memenuhi sifat dan ciri-ciri yang telah pun ditetapkan oleh Al-Quran seperti mana yang Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam Al-Quran Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hanya sahaja orang-orang yang boleh memakmurkan rumah Allah itu ialah man amana billahi wal yawmil akhir
yaitu siapa yang telah beriman kepada Allah dan hari kebangkitan. Wa aqama as-salata, dan dia juga ialah orang yang mendirikan sembahyang. Wa ata az-zakata, dan dia juga ialah orang yang mengeluarkan zakat. Wa lam yakhsha illa Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan dia tidak takut melainkan hanya kepada Allah sahaja. Tadi saya berkesempatan, bismillahirrahmanirrahim, sembah dengan satu orang. Dia ialah seorang ahli dalam kuasa sebuah masjid. Dia kata, "Ustaz, hari ini masalah kami ahli jatuh kuasa. Kami nak tanya soalan Sayyidina Muhammad. Kut-kut ada tip doa ke apakah soalan Sayyidina Muhammad yang boleh kita buat untuk bagi orang ramai-ramai balik masjid soalan Sayyidina Muhammad. Sesungguhnya isu COVID hari itu telah memberi kesan yang panjang kepada umat Islam. Orang yang kena COVID, masalah Sayyidina Muhammad, dia berisiko. Dia berisiko dengan long COVID. Sampai hari ini, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia menapah, masih menapah pendek. Hasil daripada hari itu terkena COVID. Ada orang yang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sampai hari ini ingatannya terkesan dengan sebab kena COVID hari itu. Sebab pengalaman orang kena COVID ni, jadi otak dia tak boleh nak imbang, tak apa nak betul sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Akhirnya hari ini kesan banyak lupa. Ini kesan yang terkena kepada orang perseorangan. Sesungguhnya kesan COVID hari itu telah menimpa semua manusia, termasuk kita orang Islam. Isu hari ini tuan-tuan, orang dah mula tak rasa apa tak pergi Jumaat. Hari itu orang dah ramai dah masjid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada satu masjid saya pergi, mereka baru saja melancarkan pengimarahan masjid. Yang bagi ceramah ialah Dr. Datuk Dr. Zulkifli Al-Bakri. Dan orang pun semangat dah nak main masjid, tiba-tiba COVID. Akhirnya terhentak 2 tahun isu COVID, salli ala sayyidina Muhammad. Akhirnya orang Islam mula balik meninggalkan masjid. Hari ini isunya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, macam mana kita nak tarik balik orang Islam untuk mai balik masjid. Ada masjid Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang dah pulih walaupun belum sepenuhnya, tapi banyak masjid yang masih belum pulih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan, sebenarnya isu COVID hari itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sepatutnya jadi sesuatu yang menginsafkan kita. Tapi rupa-rupanya isu COVID itu banyak menghanyutkan kita. Maka hari ini kita bercakap balik, macam mana kita nak mengimarahkan balik masjid. Hari ini para guru, para asatizah, para ahli ulama soalan Sayyidina Muhammad kena bercakap balik, kena ajak balik. Dan dakwah kita hari ini Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad bukan setakat kita nak berdakwah orang Islam masuk Islam, tapi kita nak membetulkan balik orang Islam berada di atas ajaran Islam balik.
Maka tuan-tuan, subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka kuliah-kuliah maghrib, kuliah-kuliah subuh, pengajian-pengajian di masjid, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kena bercakap balik. Dan kita kena ambil pusing balik, macam mana kita nak ajak orang Islam kita pakat main masjid balik, main surau balik. Maknanya kerja ahli dan kuasa masjid dan surau mesti dikemaskini dan diperkuatkan balik. Sebab orang Islam ni kuatnya ialah pada masjidnya dan suraunya. Kalau umat Islam mula tak main masjid, mula tak main surau, tentu duduk kemerbahayaan kita. Saya pernah tengok dalam satu hadis yang saya lupa matannya. Tuan-tuan boleh cari dalam kitab hadis, Tahzibul Hadis, kitab hadis yang dibaca di pondok-pondok tu. Ada kitab dalam hadis tu menyebut umat manusia ni dia kena berterima kasih dekat orang-orang yang mengimarahkan masjid dan surau. Pasal dengan sebab orang-orang yang duk main surau masjid ni lah tertahan bala daripada turun. Soalnya Sayyidina Muhammad. Jadi kalau orang haduk kedai kopi, hak tak semayang, hak duduk pasal malam, lepas tahu, lepas akan mai pada orang yang duduk main masjid, duduk main surau, terima kasih, hampa tolong selamatkan semua. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, mati Allah sekalian, satu ungkapan masyhur di kalangan ulama ada sebut, laula syuyukhu lil ilahi raka'u wasabiyatun minal yatami radda'u wa muhmalatun fil falati radda'u la sabba alaikumul bala'ul awja'u. Kalaulah tidak kerana orang-orang tua yang sentiasa rokok bersemayang di rumah-rumah Allah, kalaulah tak kerana anak-anak kecil yang anak-anak kecil di kalangan anak-anak yatim yang masih menyusu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan kalaulah tidak kerana, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, binatang-binatang yang sedang meragut rumput di padang-padang, la sabba alaikumul bala'ul awja'u, pastilah Allah Subhanahu wa ta'ala telah menurunkan bala yang pedih kepada manusia. Tuan-tuan, sebab itu inilah orang-orang yang kita kena berterima kasih. Orang tua yang main masjid, yang sembahyang, anak-anak yatim yang menyusu, binatang-binatang yang duk marut rumput di padang-padang. Inilah yang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad yang duk tahan daripada bala ni turun. Maka muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita kalau Allah nak menyelamatkan kita, maka progres ini akan diteruskan sallallahu alaihi wasallam Muhammad untuk anak jamaah, anak qaryah mai balik masjid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. AJK masjid dan surau kena jadi macam orang yang berniaga produk syarikat dia. Dia kena fikir pertambahan jualan, sales. Maka begitulah AJK masjid, AJK surau kena fikir macam mana nak tambah keahlian orang mayang mu'ah. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila AJK masjid tadi tanya saya, dalam kepala otak saya terfikir, mereka ni kena bagi duit kot, boleh pamai. Tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau sampai peringkat tu, kena buat Sa'ala Sayyidina Muhammad. Masjid-masjid ni Sa'ala Sayyidina Muhammad ada pendapatan bulanan ataupun mingguan
dengan beredar tabung di masjid, orang buh, orang buh, orang buh kan, Sa'adah Sayyidina Muhammad, kena ambil peruntukan masjid Sa'adah Sayyidina Muhammad untuk bagi kepada Sa'adah Sayyidina Muhammad siapa yang main semayang subuh dulu. Mayang subuh, siapa mayang subuh bagi RM5. Sa'adah Sayyidina Muhammad RM5 boleh paligan tu, boleh menyorok pagi Sa'adah Sayyidina Muhammad. No, tuan-tuan, sebenarnya dia bukan mengurangkan tabung masjid, dia akan menambahkan pendapatan masjid Sa'adah Sayyidina Muhammad. Sebab memberi tidak menghilangkan, tapi memberi menambah. Orang yang bersedekah tidak akan miskin. Masjid yang mengeluarkan infak tidak akan miskin, bahkan bertambah. Cuma saya tak kata ya kat JK tu. Saya kata kat tuan-tuan. Sa'adah. Kalau perlu kena bagi RM5, bagi RM5 setiap pagi subuh. Penuh tuan-tuan, insya-Allah. Buat iklan luar tu. Siapa main mayang subuh berjemaah dapat RM5. Macam main mayang-mayang. No? Main mayang-mayang, kalau orang tak tunggu di pintu tu bagi RM5, orang tak main. Oh. Sa'adah Sayyidina Muhammad. Orang main tu RM5 perlu hari ni. Sa'adah Sayyidina Muhammad. Kalau RM5 setiap pagi 30 hari. Boleh berapa? Hah? Hah? RM90. RM90 sebulan. Betul ke? Berapa? RM150. Depa kira mati-mati tak fair. Sallallahu alaihi Muhammad. Tuan-tuan, maknanya kena fikirlah macam mana nak bagi orang main masjid. Tak apalah, Sallallahu alaihi Muhammad mula-mula dah main RM5, kena RM5. Sementara dia nak main ikhlas tu. Tuan-tuan, Sallallahu alaihi Muhammad. Maka subhanallah. Lepas tu tuan-tuan, bila dah hidup RM5, Sallallahu alaihi Muhammad, tuan-tuan, jangan bagi awal. Lepas-lepas mayang, khususnya pada hari Jumaat, hari cuti, masalah Sayyidina Muhammad bagi lepas kuliah subuh. Dia tunggu tuan-tuan. Cakap modok ni ya. Oh, siapa yang boleh mengimarahkan masjid dan surau? Empat syarat. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Masalah Sayyidina Muhammad. Hanya sahnya orang yang mengaji Arab akan lebih memaham. Innamo tu dia panggil adatul hasri, hanya sahnya, tak ada hal lain. Orang yang boleh memakmurkan rumah Allah itu man amana billahi wal yaumil akhir, orang yang beriman dengan Allah dan hari akhirat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya dia tunggu kuliah subuh, tuan-tuan kena tanam keimanan dia kepada Allah, tanam kepada dia keimanan kepada hari akhirat. Lagi mudah. Habak kata nak kemat dah. Salah Sayyidina Muhammad. Nu sungai furuk dah kering dah tu. Kita selak dalam TikTok tu dia. Banyak sungai-sungai dah kering. Ada sungai di India, Salah Sayyidina Muhammad, timbul masjid, tengoklah TikTok tu. Timbul masjid. Dunia nak kemat dah. Apa tak takut lagi? Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tuan-tuan, subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cuba tengok dunia sedang jadi apa. Semalam berlaku gempa bumi di Taiwan. 2-3 minggu lepas berlaku banjir yang sangat dahsyat di Pakistan. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tuan-tuan, ini tanda dunia dah nak berakhir. Sebagai contoh, orang perempuan yang paling disayang dapur dia. Saya bila mana ustazah dia nak beli barang dapur, belilah. Sebab tu dunia dia. Dia tahu siapa tetamu yang kita tak kena memuliakan tetamu. Sallallahu alaihi wasallam.
Jadi orang perempuan, dunia dia ada dapur dia. Tiba-tiba kalau kita tengok Salah Sina Mahmud, satu orang isteri Salah Sina Mahmud, perang duk baling pingat, duk baling cawan. Tuan-tuan, makna apa? Ada benda tak kena. Hak dia, hak duk dia sayang tu, duk perang tu, ada benda tak kena. Begitulah alam ini. Tuhan buat alam sikit punya cantik, Salah Sina Mahmud. Bila mana dia dah musnahkan alam ini, makna apa? Mana ada benda yang tak kena. Alam ni sikit punya cantik. Bila dia wakmai dengan banji, wakmai dengan malapetaka, pas hancur habis yang cantik-cantik tu, berarti ada benda yang tak betul. Maknanya benda ni dia nak perancur, dia nak musnahkan bila mana dah nak habis lah. Salah Sina Mahmud. Maka tuan-tuan, subhanallah, ha, cerita maudhu' tu pada pemain bayang subuh kita bagi RM5. Masalah Sayyidina Muhammad, bagi masuklah hati mereka keimanan kepada Allah dan hari akhirat. Hari akhirat ni tuan-tuan, dia kena tanam sama mati. Masalah Sayyidina Muhammad, nak bagi RM5 boleh, tapi bercakap bak mati agak-agak lah. Jadi macam mana? Tak mahu surau lah kot tu. Tuan-tuan, penting. Sebab perhentian pertama kita ke akhirat ialah kubur. Maka sebab itu orang yang boleh main masjid ialah orang lah hatinya ada mati. Salah Sayyidina Muhammad tu dia boleh main masjid, dia buat persediaan untuk mati. Tapi orang yang berasa lambat lagi mati, tu yang tak main masjid tu. Salah Sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan, subhanallah, maka semua ni kena tanam dalam diri setiap jemaah kita. Sebab itu masjid ni tuan-tuan, banyak yang mai orang tua-tua. Salah Sina Muhammad. Walaupun ada orang muda tapi tak ramai. Yang menghidupkan rumah Allah ni kebanyakannya adalah orang tua-tua, orang yang duduk di hujung-hujung usia. Pasal apa? Sebab duk berasal dalam hati, bila aku nak mati ni, mesti dia nak mati yang main masjid main surau ni. Saya pernah sekali, Masalah Sina Muhammad, orang jemput ceramah dalam kampung tu. Jadi yang kontak saya tu satu orang guru agama yang sudah sangat tua, dah meninggal dah pun, Masalah Sina Muhammad. Dia kata, Ustaz jumpa saya di masjid ni, nanti saya pergi dengan Ustaz. Sebab Ustaz, kampung tu susah nak masuk. Ceramahnya pukul 3 petang. Salah Sina, Isra' Mi'raj. Dalam kepala otak saya, siapalah nak dengar ceramah ni 3 petang ni. Adakah orang dengar ceramah 3 petang dalam kampung? Saya pun sampai-sampai, dia tunggulah, dia naik motor ya mai. Akhirnya saya pun bawa dia masuk kampung. Dalam last kali jumpa satu surau tua. Surau tua ni kata tua sebab lepas buat dengan tiang, ada tiang bulat tu. Tak ada dah hari ni. Semua surau dah macam ni hari ni. Surau tu tiang bulat. Masalah Sina Muhammad. Surau kayu, dia kena naik tangga. Salah Sina Muhammad. Saya pun tengok-tengok, adalah 2-3 pasang kasut. Bukan 2-30, 2-3 pasang lah kasut. Naik-naik atas surau tu, Salah Sina Muhammad, ada 3 orang, orang tua, veteran semua. Main lagi orang tua 2 orang, 5 orang. Sekali dengan ustaz tua tu 6 orang, hari dengan saya 7. Ustaz jadi pengurusi. Saya pun ceramah dalam sejam sampai asar. Salah Sina Muhammad. Yang saya kagum, ustaz tu menangis daripada saya assalamualaikum, muqaddimah, saya mula bercakap, dia mula menangis sampai habis malih tu,
Sejam saya ceramah, dia menangis aja. Salah Sayyidina Muhammad. Halui hati dia. Habis ceramah, mayat asap, makan. Salah Sayyidina Muhammad. Waktu tu saya muda lagi. Saya awal 30-an. Salah Sayyidina Muhammad. Saya tanya Tok Wan kat sebelah tu. Saya kata Tok Wan, nak tanya Tok Wan lah. Dah orang tua. Soalan Sayyidina Muhammad. Kampung ni tak ada orang muda ke Tok Wan? Soalan saya pun. Kampung ni tak ada orang muda ke Tok Wan? Dia tak terus jawab jawapan saya. Soalan Sayyidina Muhammad. Jawapan dia, dia jawab, orang tua-tua nak mati. Jawapan dia tu dahsyat. Orang tua-tua nak mati. Jadi jawapan tu menjerap sampai ke tulang sumsum. Dahsyat pun jawapan dia. Maknanya orang tua-tua yang tak main dengan ceramah, yang tak main dengan kuliah, yang tak main bayang sak tu sebab mereka tak mau mati lagi. Saya pun tak kata apa. Mana saya pun. Sebab jawapan tu hebat sangat jawapan tu. Tuan-tuan, habis Sa'adah Sina Muhammad. Naik kereta balik dengan ustaz tadi. Yang tua juga Sa'adah Sina Muhammad. Tergeraklah hati saya. Hak mengaji hak lima orang tu nak murid dia kot. Saya pun Bismillahirrahmanirrahim. Saya pun Allahumma salli ala Sina Muhammad kata ustaz, nak tanya ustaz. Hak lima orang tua tu nak murid ustaz ke? Dia dia tak. Duk ngaji kat dia. Berapa lama dah tak mengajak dia apa tu? 5 tahun dah. 5 tahun dah anak murid 5 orang tu. Kalau saya merajuk tak pergi lah. 5 tahun 5 orang tu yang duk mengaji kat dia. Salah Sayyidina Muhammad. Lepas tu saya pun faham. Dia ni hak duk mengajak sebab nak mati. Lepas tu hak duk mengaji pun sebab nak mati. Betul tak? Tuan-tuan, betul. Hanya sahaja orang yang boleh mengimarahkan rumah Allah itu siapa beriman dengan Allah dan hari akhirat. Akhirat ni pertama sekali mati. Kalau siapa-siapa berasa nak hidup lama lagi, tak berasa nak mati lagi, tak boleh main rumah Allah. Tuan-tuan, satu. Yang kedua, aqama solah, mendirikan sembahyang. Kalau duduk cuk celak, ada tengah sembahyang, ada tinggal sembahyang, tu tak boleh main masjid juga. Orang yang boleh main masjid ini ialah orang yang istiqomah mendirikan sembahyang. Hak qadha-qadha, hak malas-malas itu, hak tinggal sembahyang tu tak boleh main masjid. Yang boleh main masjid ialah orang yang mendirikan sembahyang. Orang yang dalam hati dia duk tengok masjid, duk tengok surau, hak tu boleh main masjid. Maknanya bukan sebarangan orang. Iaitu orang yang termasuk dalam 7 jenis orang Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, yang Allah Subhanahu Wa Taala akan payungkan dia pada hari akhirat esok di bawah payungan ataupun arasy Tuhan Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, iaitu pada hari yang tidak ada naungan melainkan hanya naungan arasy Tuhan saja. 7 orang. Orang lain atas kepala sebatu matahari Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad. Orang yang mengimarahkan rumah Allah ni, rajulun mu'allaqun qalbuhu bil masajid, dalam hadis tu. 7 orang di antaranya ialah orang yang Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad hatinya sentiasa bergantung pada masjid, duk teringat masjid. Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad. Orang ni pada hari orang matahari sebatu atas kepala lepa duk di bawah arasy, di bawah pangan arasy, di bawah payungan arasy Tuhan pada hari akhirat esok. Ha, tu baru boleh main masjid. Kalau orang terkejut bila azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la la nak, ha, tu tak boleh main lagi sebab terkejut. Salah Sayyidina Muhammad. No, tapi orang duk tengok jam, ya tak masuk gini, tak tengok pula, tak masuk gini, ha, hak tu boleh main masjid. Salah Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, Allahu Akbar. Kalau tak boleh main masjid, tak boleh main surau, dia tak seronok, hati dia tak tenang. Tengok tu, buat kerja pun, orang yang jenis buat kerja apa pun tak jadi dah, selagi mana tak semayang, hati tu boleh main masjid.
Hak tu boleh masuk surau. Wa aqama salah, orang yang mendirikan sembahyang. Subhanallah, masya-Allah, sayyidina Muhammad. Wa ataz zakah. Dan Tuhan bila mana dia sebut mendirikan sembahyang, dia akan sertakan dengan zakat. Aqimus salah wa atuz zakah. Dirikanlah kamu sembahyang, keluarkan zakat. Tuhan akan mengiringkan sembahyang dan zakat. Bila dia orang tu sembahyang, dia boleh keluar zakat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau orang tu tak mendirikan sembahyang, dia sayang duit, dia nak keluar zakat. Orang yang mendirikan sembahyang bukan sakat zakat, tapi sedekah dia sentiasa dia bagi, infaknya sentiasa dia bagi. Itulah orang yang boleh mendirikan sembahyang, itulah orang yang mengeluarkan zakat. Hak inilah orang yang boleh memakmurkan rumah Allah. Sebab tu main masjid ni tuan-tuan, dia perebak, dia peredak tabung. Soalan Sina Muhammad. Maknanya main masjid ni sembahyang-sembahyang, zakat kena bagi. Kalau hampa dah selesai zakat, sedekah jangan tinggal. Dia kembang dulu. Soalan Sina Muhammad. Sebab tu di rumah-rumah Allah dia ada tong kita nak buh duit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dah selesai zakat, jadi kita akan bersedekah, kita akan menginfak. Maka orang ni saja yang boleh memakmurkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Last kali soalan sayyidina Muhammad, yang hak ni paling payah nak buat. Walam yakhsha illallah. Orang yang tak takut melainkan hanya kepada Allah saja. Kadalah hidup kita ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita masih duk takut hal lain. Takut rezeki, takut sempit rezeki, masya-Allah sayyidina Muhammad. Macam-macam takut. Mana takut ni hanya kepada Tuhan saja. Masya-Allah sayyidina Muhammad. Contoh ni orang luk cakap dalam TikTok, Insta, macam-macam lah. Hujung tahun ni kita akan hadapi krisis makanan. Hari ni telur pun tak ada orang ni. Soalan Sina Muhammad. Orang meniaga-meniaga telur, hak dia dapat banyak-banyak, dapat tak dapat banyak lah korang. Soalan Sina Muhammad. Tuan-tuan, kita semua tak perlu gusar. Rezeki ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau tu rezeki kita, tetap kita akan dapat. Kalau bukan rezeki kita, tak usahlah, dalam mulut pun keluar lagi, dalam tangan pun terlepas lagi, duduk dalam akaun pun keluar lagi. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Ni zaman macam-macam orang cari duit ni. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Polis dah menerai, dah meneraikan skema-skema. Nombor telefon ni skema, kena jaga. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tuan-tuan, subhanallah, kalau bukan rezeki kita, keluarlah dekat orang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu tengok akaun kita. Ada 4-5 akaun. Tu tengok ni, banyak ni, ni banyak ni, ni banyak ni, masya-Allah sayyidina Muhammad. Lepas tu nenek kereta orang belah belakang. Allah, ni 2000, ni 200 kena ada, ni 500 kena ada, ni 700 kena ada. Ish, kalau tak dia belaga, 700 ni tak keluar. Kalau tak boleh pakai. Soalan Sina Muhammad. Takdir ni kalau dah takdir, mesti kena punya. Soalan kita pun pilih kedai Cina, bawa kereta hak rebeh tu. Soalan Sina Muhammad. Berapa tokek kena ni? Dia tengok, dia kata, ini ya, ini 800 dah. Masya-Allah Sina Muhammad. Ha tu kalau pi kat pomen tak bukan Melayu. Tak kira lah pomen Melayu ke, pomen tak Melayu ke, masya-Allah Sina Muhammad. Pasal apa yang kereta orang belah? Sebab tu dia doa murah rezeki. Pomen tu doa, ya Allah murah rezeki, ya Allah. Hari-hari main duha. Tu yang kereta kena pi kat dia tu. Masya-Allah Sina Muhammad. Faham tak? Kalau bukan rezeki kita macam tu lah,
Kalau rezeki kita macam mana pun takkan keluar bawah. Terus kaduhlah rezeki ni. Terusalah orang kata, orang nakut-nakutkan kita, nanti kita masalah Sayyidina Muhammad akan menghadapi isu krisis makanan. Semua dah Tuhan janji dah. Nabi SAW mendoa tiga perkara. Yang pertama Nabi doakan, ya Allah janganlah umatku mati kelaparan, Allah makbulkan. Yang kedua Nabi minta, ya Allah Tuhanku janganlah bagi umatku mati tenggelam, Allah kabul juga. Yang ketiga Nabi minta, ya Allah janganlah bagi umatku berkelahi, Allah tak kabul. Maka sebab itu masalah Sayyidina Muhammad, kalau kita yakin hadis ni, yang pertama Nabi minta masalah Sayyidina Muhammad umatnya tak mati kelaparan. Nusat di Ethiopia, ya, tapi bukan satu alam. Kalaupun Nabi minta Allah makbul umat Nabi SAW tidak akan tenggelam, Nuhat tenggelam hari itu masalah Sayyidina Muhammad di Aceh apa semua, ya, bukan semua alam. Tuan-tuan, tapi Nabi minta, ya Allah Tuhanku janganlah bagi umatku berkelahi. Hatu Nabi doa Allah tak makbul. Maknanya manusia ni doakan dunia mesti berkelahi juga. Soalan. Hari tu dah kawan elok pas dengan UMNO. No, ingat kan okey ah. Lah kasi balik. Soalan saya nak pilihan raya ni macam mana pula. Fikir aku nak bangkah siapa? Nampak tak? Krisis ni mesti berlaku. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tak dapat elok. Sebab tu nampak surau, pakat bukan melok. Bila dah siap surau mula beli, patient. Akan berlaku punya. Salam ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, makna apa? Maknanya, sekalipun percubaan nak menyebabkan, nak mematikan manusia, nak mengurang makanan dunia, tuan-tuan, umat Islam kena yakin rezeki bukan di tangan pencatur, rezeki di tangan Allah. Salam. Cuma kita kena buat perkara-perkara yang boleh mendatangkan rezeki kita. Duha kena buat 4 rakaat. Suratul Waqiah kena baca sekali siang, kena baca sekali malam. Salam Muhammad. Istighfar kena banyak, selawat kena banyak. Ni semua menarik rezeki. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lain yang paling penting sekali, bertakwa kepada Allah. Allah kata, "Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Salla Sayyidina Muhammad. Allah kata, sesiapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan buka kepadanya jalan penyelesaian. Hampa taklah macam-macam, ikut suka hampa lah. Tapi orang bertakwa ni bila main masalah, Allah selesai masalah dia. Yakin. InsyaAllah. Salam Sayyidina Muhammad. Lepas tu, وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Allah salli ala Sayyidina Muhammad. Allah rezekikan dia daripada sumber yang dia tidak sangka. Hak kita pergi jolok di bank tu, kita sangka. Salam Sayyidina Muhammad. Sumber yang kita tak sangka tu, tu tanda takwa kita. Takwa ni apa? Buat yang Tuhan suruh, tinggal yang Tuhan larang. Modal kita hak tu ya. Nanti bila mai masalah, sama ada masalah tu bersifat kebangsa, bersifat nasional ataupun bersifat global, mai lah masalah, tapi semua akan selesai dengan sebab takwa. Sebab tu orang bertakwa ni, kalau bab kereta pun, kalau nak mampus kereta tu, dia tak mampus tengah-tengah hutan melantara, mati kereta tu depan kedai pomen. Assalamualaikum Muhammad. Ataupun di masjid, ataupun di rumah ada kalau nak pancak, pasal takwa tu. Tuhan jaga orang masjid, Tuhan jaga orang surau. Assalamualaikum Muhammad. Tuan-tuan, tu janji Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Patut orang bertakwa ni, wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Tu dia panggil ayat apa tu? 1,000 dinar. Tu bukan pelekat jadi rumah tu, bergantung tak jadi. Dia kena baca setiap lepas sembahyang, baca 7 kali. Salah Sayyidina Muhammad. Satu orang tu, dia nak nuri anak dia.
Dia fikir macam manalah nak siap rumah dia. Dengar-dengar tu kata baca 7 kali tiap lepas sembahyang, bukan gantung di dinding rumahnya nak kena baca. Bukan jadi tengok ya. Masuk tengok, masuk tak jadi. Baca 7 kali ayat 1000 dinar tu. Salah Sina Muhammad. Tuan-tuan, akhirnya dia main daripada sumber yang dia tak sangka. Dia boleh buat rumah, siap rumah, boleh nikah anak dia. Jadi amalan tu saya ijazah pada tuan-tuan. Amalkan insya-Allah. Nak bagi murah rezeki, nak menghadapi zaman ke depan yang susah ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hak ke depan ni dekat dengan zaman Dajjal akan berlaku kemarau 7 tahun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita pun tak tahulah kering semua nak main Dajjal ke. Kita tak tahulah. Salah Sayyidina Muhammad. Tapi sebelum main Dajjal kemarau 7 tahun. Tumbuh-tumbuhan tak jadi. Salah Sayyidina Muhammad. Tapi pokok durian kalau kemarau jadi kan. Jenuh makan durian pula lah. Salah Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan. Jadi subhanallah, kita ni kalau kita nak test aku ni bertakwa sungguh ataupun tak, tengok rezeki yang tanpa diduga. Kalau kita duduk mai, rezeki kita tak sangka, mai. Syukur alhamdulillah. Mudah-mudahan takwa kita takwa yang betul. Insya-Allah, salat Sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan, jadi yang terakhir itu walam yakhsha illallah, salat Sayyidina Muhammad, tak takut melainkan hanya kepada Allah ya. Bila takut kepada Allah, semua tunduk pada kita. Salat Sayyidina Muhammad. Tu ya yang penting. Jadi maknanya bila bercakap bab sembahyang, kena sembahyang di masjid, kena sembahyang di surau. Jangan sembahyang seorang-seorang di rumah. Menyempitkan rezeki. Main masjid memurahkan rezeki. Soalan senang sampai lekat di hati ini. Kalau tak main di masjid, tak main di surau, jadi kita ni tak berguna dan tak bermakna dah. Jadi kita kena main masjid, kita kena main surau untuk kita termasuk dalam wa aqamas salah, itu orang yang mendirikan sembahyang. Mendirikan sembahyang ni maknanya sembahyang yang Allah terima. Bukan syarat sembahyang dah sah, tapi sembahyang yang Allah terima. Sembahyang seorang-seorang belum pasti Allah terima. Tapi kalau sembahyang berjemaah, dah pasti Allah terima dah. Pasal apa? Sebab macam ni. Bila kita sembahyang, bismillahirrahmanirrahim. 5 minit. Kalau kita sembahyang seorang, saya ingat kat takbir ya, khusyuk, hal lain hilang. Allahu Akbar saja aku sembahyang zuhur 4 rakaat kerana Allah Ta'ala. Tentu ya, khusyuk. Hal lain pergi ke apa, masalah ala sena, mak pergi ke asrama anak, pergi tikam batu, pergi beli ikan. Hal lain sedap-sedap nak bagi salam dah. Assalamualaikum. Wih, dah habis dah kak. Soalan sinamah. Tapi kalau sembahyang berjamaah, tak macam tu. Kita tak khusyuk tadi, orang tu khusyuk tadi. Faham? Orang lain tak khusyuk tadi, kita khusyuk tadi. Dia cover, mengcover. Faham tak? Makna orang sembahyang jemaah, Tuhan terima dah. Sebab lengkap melengkapi. Dan yang seorang belum tentu. Jadi dengan sebab kita jaga Allah, Allah jaga kita. Kalau sembahyang kita elok, salat Sayyidina Muhammad semua elok insya-Allah. Jadi mudah-mudahan insya-Allah kita faham kok no. Hak saya bercakap 40 minit ni. Boleh faham ke? Alhamdulillah boleh berhenti dah. Jadi masya-Allah Sayyidina Muhammad. Jadi kalau main bercakap orang faham, selesai lah. Alhamdulillah masya-Allah semua. Cuma nak tengok lepas nak buat tak buat tu jelah. Insya-Allah mudah-mudahan kita boleh buat, kita boleh laksanakan perintah Allah dengan sebaik-baiknya. Masya-Allah Sayyidina Muhammad, mudah-mudahan Allah terima semua ibadah kita dan Allah selamatkan kita semua daripada malapetaka insya-Allah. Amin ya rabbal alamin.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين